Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita mulakan kuliah kita, kalau boleh komen adakah suara clear ataupun tidak, sebelum kita mulakan pengajian ini. Dan jemput kepada sedang pendengar sekalian untuk sama-sama kita share. Kita mula dalam masa lebih kurang 2 minit lagi, insya-Allah. Lebih kurang 2 minit lagi. Komen, kita check suara dulu clear ataupun tidak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Pertama dan selama-lamanya kita mengatur rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada malam ini kita boleh meneruskan rutin pengajian kita walaupun secara online. Dalam erti kata, masjid ataupun surau pada saat ini masih ditutup untuk diimarahkan kuliah pengajian maghrib ataupun yang dinamakan dengan tazkirah kita. Tapi Alhamdulillah, dengan norma baru ini kita boleh buat secara online pada malam ini, insya-Allah. Dan pada malam ini kuliah kita ataupun tazkirah kita dianjurkan oleh pihak Surau Insaniyah Hilpak Kajang 2 Kajang, yang telah menganjurkan kuliah maghrib yang kita buat secara bulanan setiap hari Ahad minggu yang ketiga. Dan pada malam ini insya-Allah seperti biasa, ana di surah Insaniyah kita akan kaji satu surah dalam Al-Quranul Karim, yang mana pada bulan lepas tuan-tuan kita kaji lengkap satu surah, iaitu surah Al-Mutaffifin, wailul lil mutaffifin, hingga ayat yang terakhir. Dan pada malam ini insya-Allah kita ambil satu lagi surah dalam Al-Quran untuk sama-sama kita tadabbur, kita merenungi makna dan penafsirannya, iaitu surah Al-Qari'ah. Surah Al-Qari'ah. Kalau boleh tuan-tuan yang sedang mengikuti live kita pada malam ini, surah Al-Qari'ah, kita buka Al-Quran ataupun handset kita, yang mana surah Al-Qari'ah ini berada pada juzuk yang ke-30, juzuk Ammah, merupakan surah yang ke-101 dalam Al-Quran, berada pada muka surat 600. Muka surat 600. Surah Al-Qari'ah, surah yang ke-101 dalam Al-Quran, muka surat 600, berada pada juzuk yang ke-30, insya-Allah. Anda jemput kita semua
kita semua untuk buka Al-Quranul Karim, insya-Allah, untuk kita merenungi makna dan penafsirannya, insya-Allah. InsyaAllah pada malam ni kita akan lengkapkan surah Al-Qari'ah bermula ayat yang pertama hingga ayat yang ke-11 dengan jadikan rujukan daripada kitab Tafsir Al-Munir yang ditulis oleh Syekh Wahbah Az-Zuhaili. InsyaAllah kita renungi secara simple, sederhana pada malam ini, insyaAllah. فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنِ, bila kamu nak baca ayat Al-Quran, فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ, mulakan dahulu dengan ta'awuz, dengan isti'adah, minasyaitanir rajim, daripada gangguan syaitan-syaitan yang direjam itu. Allah Ta'ala perintahkan setiap kali kita nak baca ayat Al-Quran, kita nak mulakan dengan ayat Al-Quranul Karim, jangan lupa, don't forget, untuk kita mulakan dengan lafaz ta'awuz. Lafaz ta'awuz ni macam mana ya Ustaz? A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Betul? A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasyaitanir rajim pun boleh. A'udzu billahil 'azim minasyaitanir rajim pun boleh. Ada banyak cara dalam bab ta'awuz ini, dalam bab isti'adah ini, tetapi sepakat ulama menyebut yang sering dibaca, diulang oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan lafaz yang pertama tadi, iaitu a'udzu billahi minasyaitanir rajim, insya-Allah. Itu dalam bab ta'awuz. Kemudian tuan-tuan, kalau kita buka surah Al-Qari'ah, surah Al-Qari'ah, maka kita dapati di atasnya ditulis dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim. Kalau tuan-tuan buka surah Al-Qari'ah, di atasnya ditulis Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim, di situ sepakat ulama mengatakan Bismillah yang berada dalam surah Al-Qari'ah itu tadi, ia bukanlah ayat dari surah Al-Qari'ah, tetapi fungsinya sebagai pemisah dengan surah yang berada sebelumnya. Kalau kita tengok, surah yang berada sebelum surah Al-Qari'ah ini merupakan surah Al-Adiyat, wal-Adiyati dhabha. Maka yang menjadi pemisah antara surah Al-Adiyat dengan surah selepasnya surah Al-Qari'ah, pemisahnya di situ dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim. Itu maknanya. Lalu sidang jamaah sekalian, selesai kita dalam bab ta'awuz dan selesai kita dalam bab basmalah, Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian kita akan masuk pada ayat yang pertama dalam surah Al-Qari'ah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qari'ah. Al-Qari'ah. Apa makna Al-Qari'ah? Makna Al-Qari'ah itu adalah hari kiamat. Hari kiamat Allah Ta'ala gambarkan di dalam Al-Quran dengan pelbagai nama. Ada disebut dengan Maliki Yaumiddin ataupun Yaumiddin, itu hari kiamat. Ada disebut dengan Yaumul Akhirah, itu juga hari kiamat. Ada disebut dengan Yaumul Jaza, hari pembalasan, itu juga menggambarkan hari kiamat. Dalam nama-nama hari kiamat yang banyak, lalu Allah Ta'ala mulakan surah Al-Qari'ah ini dengan salah satu daripada nama kiamat, iaitu Al-Qari'ah. Ada dimulakan dengan Al-Haqqah. Al-Haqqah itu juga merupakan nama kiamat. Ada yang dimulakan dengan Al-Waqi'ah. Idza waqa'atil waqi'ah. Al-Waqi'ah itu merupakan hari kiamat. Ada dimulakan dengan An-Naba. Amma yatasa'alun 'anin naba'il 'azim. An-Naba itu juga merujuk pada hari kiamat. Nama lain bagi hari kiamat As-Sakhah. Nama lain bagi hari kiamat disebut dengan Al-Haqqah. Al-Haqqah juga merupakan hari kiamat.
Lalu ulama bincang. Salah seorangnya penulis kitab kita ini Tafsir Al-Munir, namanya Syekh Wahbah Al-Suhaili. Dia mengatakan kenapa Allah Ta'ala mulakan surah Al-Qari'ah dengan nama kiamat, dengan nama hari kiamat. Ada satu sebab, tuan-tuan. Sebabnya supaya menimbulkan kegerungan, menimbulkan ketakutan, menimbulkan suasana manusia ini mesti berubah. Wahai manusia yang melakukan kezaliman pada saat ini, ingatlah tentang Al-Qari'ah. Kezaliman kamu itu pasti akan dibalas. Lalu bila datang dengan lafaz awalnya Al-Qari'ah, hari kiamat, hari pembalasan, hari manusia dikumpulkan, hari manusia dihimpunkan, ketika itu tujuannya apa dia? Tujuannya Allah Subhanahu wa Ta'ala nak menyuntik rasa gerun dalam jiwa setiap hamba-hambanya. Ada surah yang Allah Ta'ala mulakan dengan puji-pujian kepadanya. Alhamdulillah. Ada surah yang Allah Ta'ala mulakan dengan puji-pujian dengan lafaz Sabbaha lillah, yusabbihu lillah, sabbihisma rabbikal a'la. Tapi ingat, Allah Ta'ala ada juga memulakan surah supaya manusia gerun, supaya manusia insaf, supaya manusia bertaubat, supaya manusia takut kepadanya. Lalu surah itu, surah Al-Qari'ah, dimulakan dengan lafaz Al-Qari'ah, hari kiamat. Inilah seni bahasa yang Allah Ta'ala gunakan dalam Al-Quranul Karim. Tujuannya apa? Menghidupkan hati-hati manusia yang mati, hati-hati manusia yang lalai. Itu ayat yang pertama, tuan-tuan. Ana sentuh dari sudut kenapa Allah mulakan ayat yang pertama surah Al-Qari'ah ini dengan nama hari kiamat. Tujuannya supaya timbul rasa takut, timbul rasa gerun dalam hati kita. Kemudian ayat yang kedua. Ayat yang kedua Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Mal Qari'ah. Apakah hari kiamat itu? Para jamaah yang dimuliakan Allah sekalian, Allah Ta'ala bertanya apakah hari kiamat bukan bermaksud Allah Ta'ala tidak tahu. Konsep pertanyaan Allah dalam Al-Quran, Allah Ta'ala tanya bukan kerana Allah Ta'ala tidak tahu, tetapi Allah ingin kasih tahu pada kita. Wahai Wan Abdul Halim, kamu tahu tak hari kiamat itu bagaimana? Apa tandanya? Bagaimana suasananya? Bagaimana keadaannya? Bagaimana keadaan manusia waktu tersebut? Allah Ta'ala tanya bukan untuk Allah dapat jawapan, bukan. Tetapi pertanyaan Allah lebih kepada ingin memberitahu, nak menunjukkan pentingnya Al-Qari'ah, hari kiamat ini. Lalu Allah Ta'ala datangkan dengan pertanyaan, nak menarik perhatian kita. Sebagaimana seorang guru masuk dia ke kelas, wahai anak murid, ingat lagi tak pengajian kita pada minggu yang lepas? Pertanyaan guru tersebut bukan bermaksud beliau sudah lupa, tetapi beliau ingin mengingatkan murid-murid beliau. Begitu juga Allah Ta'ala nak menunjukkan pentingnya hari kiamat ini untuk diketahui oleh manusia. Lalu Allah Ta'ala datangkan dengan pertanyaan untuk memberitahu Mal Qari'ah. Apakah ia hari kiamat? Menunjukkan pentingnya hari tersebut. Dah. Ayat yang pertama selesai, kedua selesai. Ayat yang ketiga. Wa ma adraka mal qari'ah. Wa ma adraka mal qari'ah. Tahukah kamu wahai Muhammad apakah hari kiamat itu? Para jamaah sekalian,
Allah Ta'ala tanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam maksud Allah Ta'ala nak ceritakan kepada Rasulullah, inilah gambarannya, inilah suasananya, inilah keadaannya. Sebab apa? Hari kiamat ini merupakan suatu perkara ghaibiyah yang kita takkan tahu, manusia takkan tahu, melainkan Allah Ta'ala detailkan melalui Al-Quran ataupun Rasulullah ceritakan melalui hadis apabila diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tadi. Lalu Allah Ta'ala tanya pada kita, pada semua, tahu tak bagaimana hari kiamat itu, wahai Wan Abdul Halim, wahai yang mendengar, wahai manusia? Lalu Allah Ta'ala akan perincikan jawapannya selepas daripada ini. Tuan-tuan, pendengar sekalian, asas dalam pengajian tafsir, kalaulah pertanyaan Allah datang dalam bentuk wama adraka, wama adraka, kamu tahu tak perkara tu? Bila Allah Ta'ala tanya wama adraka dalam bentuk begitu, Allah Ta'ala akan sediakan jawapan selepasnya. Tapi kalau Allah Ta'ala tanya dalam bentuk wama yudrika, Allah Ta'ala tidak akan bagi jawapan selepas daripadanya. Faham tak tuan-tuan? Ini kita kena bezakan. Dalam Al-Quran, pertanyaan Allah datang dalam dua bentuk. Bentuk yang pertama, wama adraka, akan ada jawapan selepasnya. Contohnya, wama adraka ma lailatul qadr. Kamu tahu tak apa itu malam Al-Qadar? Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Allah Ta'ala akan bagi jawapan. Tapi kalau pertanyaan itu datang dalam bentuk wama yudrika, bermakna jawapan tidak disediakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contohnya dalam ayat Al-Quran, Allah Ta'ala tanya dalam bentuk wama yudrika, wama yudrika la'alla as-sa'ata takunu qaribah. Kamu tahu tak, wahai Muhammad, kiamat ni berlaku dekat ataupun lambat lagi? Bila Allah Ta'ala menggunakan perkataan yudrika, lalu Allah Ta'ala tidak akan bagi jawapan selepasnya, lalu kita tidak tahu bilakah berlakunya hari kiamat tersebut. Ini konsep di dalam Al-Quranul Karim, gaya bahasa yang digunakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para jamaah sekalian, surah yang kita kaji pada malam ini, surah Al-Qari'ah, yang menceritakan tentang hari kiamat. Bila berlakunya kiamat, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, kita tidak mengetahuinya. Tetapi tanda yang paling besar menunjukkan kiamat itu hampir, buktinya, tandanya, apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan. Sebab dalam hadis yang sahih, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut, bu'ithtu ana was-sa'ah kahataini. Aku dibangkitkan dengan hari kiamat nanti berlaku ibarat dua jari ini. Rasulullah mengangkat jari hantu dengan jari telunjuk. Rasulullah kata sallallahu alaihi wasallam, jarak aku lahir dengan hari kiamat ibarat dua jari ini, seolah-olah berkembar. Berkembarnya maknanya bila Rasulullah lahir, menunjukkan suasana ataupun keadaan berlakunya hari kiamat itu sangat hampir-hampir akan berlaku. Sahabat tanya, wahai Rasulullah, mata sa'ah, kiamat ni berlaku bila? Rasulullah tidak jawab persoalan tersebut, tapi Rasulullah tanya, ma'addattu laha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanya, apa persediaan kamu, persiapan kamu untuk bertemu dengan hari kiamat tadi. Itu maknanya. Dah. Al-Qari'ah, mal Qari'ah, wa ma adraka mal Qari'ah. Ayat yang keempat. Yawma yakunun nasu kal farashil mabthuth. Yawma, pada hari kiamat berlaku, yakunun nas, manusia pada hari tersebut, kal farashil mabthuth, seperti kelkatu. Al-farash
merujuk kepada pepijak sebenarnya, ataupun rama-rama binatang terbang itu disebut dengan al-farash. Lalu Allah Ta'ala nak gambarkan suasana keadaan apabila berlakunya hari kiamat. Lalu Allah Ta'ala katakan, yauma yakunun nas kal farashil mabthuth. Pada hari berlakunya kiamat, manusia itu seperti kelkatu, rama-rama, pepijak binatang yang berterbangan. Apa makna ayat ini, tuan-tuan? Kalau kita rujuk di dalam kitab Tafsir Al-Munir, ayat ini merujuk kepada saat manusia bangkit dari kubur masing-masing. Ketika saya, tuan-tuan, bangun satu hari nanti daripada alam barzakh menuju ke alam seterusnya, iaitu alam mahsyar, ketika itu kubur-kubur kita dibongkarkan. Manusia bangkit daripada kubur masing-masing dalam keadaan tidak tentu arah, dalam keadaan manusia ini berjalan, ada yang terhuyung-hayang, ada yang dalam keadaan menuju ke mahsyar seperti orang yang bergerak dalam keadaan mengesok, bergerak dengan kepala, bergerak dengan lutut, macam-macam keadaannya. Lalu Allah Ta'ala gambarkan suasana pada hari manusia bangkit daripada kubur, kal farashil mabthuth, seperti binatang yang berterbangan tidak tahu arah tujuan. Subhanallah. Di padang mahsyar, tuan-tuan, yang dibangkitkan ketika itu bukan sahaja kita manusia, tidak, tetapi yang dibangkitkan di padang mahsyar ada beberapa golongan makhluk Allah. Yang pertama yang dibangkitkan di padang mahsyar, manusia. Yang kedua, jin. Yang ketiga, malaikah. Yang keempat, di sana juga adanya haiwan-haiwan, adanya binatang-binatang. Berkecamuk suasana pada hari itu. Lalu Allah Ta'ala gambarkan suasana ketika kiamat itu berlaku. Yauma yakunun nasu kal farashil mabthuth. Manusia pada hari itu seperti kelkatu yang berterbangan, tidak ada arah tujuannya. Subhanallah. Masing-masing menantikan, ya Allah, bagaimana dengan nasib aku di padang mahsyar? Ada manusia bangkit di padang mahsyar seperti orang yang mabuk. Kerana apa? Di dunia dia memakan riba. Ada orang dikumpulkan di padang mahsyar bangkit daripada kubur, kepalanya berubah menjadi kepala keldai. Ada kepalanya maaf sebut kepala khinzir. Tidak tentu arah. Lalu satu kata-kata yang cukup baik yang diungkapkan oleh sahabat namanya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu berkenaan dengan bagaimana kita nak menghadapi suasana di padang mahsyar. Apa yang perlu kita lakukan di dunia ini supaya kita tidak merasai huru-hara di padang mahsyar? Lakukan 4 perkara, kata Abdullah bin Mas'ud. Kalau boleh, tuan-tuan, kita tulis di ruangan komen, menghadapi suasana di padang mahsyar, lakukan 4 perkara ini di dunia. Suasana di padang mahsyar cukup hebat, cukup dahsyat, cukup huru-hara. Lalu bagaimana nak menghadapi saat tersebut? Kata Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, lakukan 4 perkara ini. Kalau boleh kita catat di ruangan komen. Bukan hadis, tapi kata-kata oleh sahabat yang bernama Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Yang pertama, kata Abdullah bin Mas'ud, menghadapi huru-hara di padang mahsyar, yang pertama di dunia ini, banyakkan beri makan kepada sesama makhluk. Tujuannya, Allah tidak melaparkan kita di padang mahsyar. Yang kedua, banyakkan beri minum kepada sesama makhluk dengan niat Allah tidak menghauskan kita di padang mahsyar. Yang ketiga, banyakkan beri pakaian kepada sesama makhluk dengan niat Allah tutup keaiban kita di padang mahsyar.
Dan yang keempat, banyakkan beri kemaafan kepada sesama makhluk dengan harapan Allah maafkan kita di padang mahsyar. Dapat tuan-tuan 4 poin menghadapi suasana di padang mahsyar dengan 4 perkara kita lakukan di dunia. Kalau boleh, kita catat di ruangan komen. Yang pertama, banyakkan beri makan supaya tidak lapar di sana. Banyakkan beri minum supaya tidak haus di sana. Yang ketiga, banyakkan beri pakaian dengan niat Allah tutup aib kita di sana. Yang keempat, perbanyakkan beri kemaafan sesama makhluk dengan niat Allah Subhanahu wa taala akan maafkan kita di sana. Itu ayat yang keempat anda boleh sentuh secara sederhana pada malam ni. Ayat yang kelima. وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنْفُوشِ. Ayat yang kelima. Dan gunung ganang, kata Allah, seperti bulu yang berhamburan, berterbangan, dalam keadaan bulu itu terbang, kata Allah Ta'ala. Subhanallah. Para jamaah sekalian, kalau tadi Allah Ta'ala ceritakan suasana manusia bila berlakunya hari kiamat, macam mana suasananya? Kal farashil mabthus, seperti kelkatu yang terbang. Dan suasana di padang mahsyar digambarkan oleh Allah Ta'ala bila berlakunya hari kiamat. Ketika itu, watakunul jibalu kal'ihnil manfush, seperti gunung ganang, yang mana gunung ganang itu akan menjadi seperti bulu ayam yang berterbangan apabila ditiup angin. Gunung apa yang paling besar yang pernah kita tengok? Gunung Storm kalau di Kelantan, Gunung Kinabalu di Sabah, Gunung Jerai di Kedah, Gunung Tahan di Pahang. Gunung-gunung yang kita lihat kukuh, padu, kuat, hebat, menjadi pasak kepada bumi. Satu hari, kata Allah, gunung itu akan hancur, tidak tersisa. Ia menjadi seperti debu yang dihembus oleh angin. Apa pengajaran daripada ayat ini? Wahai Wan Abdul Halim, kalaulah gunung yang kuat itu di hari akhirat kelak ianya hancur, bagaimana dengan diri ini? Jangan sesekali sombong, angkuh, takabur dengan Allah Subhanahu wa taala. Takkan pernah menang orang yang angkuh dengan Allah. Takkan pernah menang orang yang sombong, takabur dengan Allah. Fir'aun merasakan dirinya Tuhan, sombong dia. Lalu Allah matikan Fir'aun dengan matinya di dalam air seperti budak-budak mati lemas. Namrud merasa sombong dengan Allah. Dia mati hanya dihantar Allah dengan seekor nyamuk. Abrahah sombong dengan Allah. Lalu Allah Ta'ala hancurkan Abrahah dengan burung. Siapa lagi? Sejarah membuktikan mana-mana manusia yang sombong, angkuh, takabur dengan Allah, mereka tidak akan menang pun saat berdepan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu ayat yang kelima, tuan-tuan. Ayat yang keenam dan ayat yang ketujuh. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. Dan ada pun orang yang berat mawazinuh, timbangan amalnya, فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ, maka dia berada dalam kehidupan yang senang lenang. Subhanallah. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Ta'ala sekalian, kenapa dalam ayat ini Allah Ta'ala sebut amal-amal manusia ini akan ditimbang? Amal manusia bila ditimbang, berat timbangan amal kebaikannya, maka ketika itu mereka akan merasai aisyatir radiyah, kehidupan yang senang lenang. Kenapa Allah Ta'ala sebut amal-amal kita ini akan ditimbang? Allah Ta'ala kan maha adil. Maha adil.
Kalau tak ditimbang pun, Allah Ta'ala takkan berlaku zalim kepada hamba-Nya. Tapi kenapa Allah Ta'ala sebut amal manusia mesti ditimbang oleh Allah Ta'ala? Nak menunjukkan syurga dan neraka ini dibina atas konsep redha dan puas hati. Dalam istilah bahasa moden, mesti ada black and white. Amal yang ditimbang itulah merujuk kepada black and white. Manusia tak boleh pertikai lagi di padang mahsyar. Wahai Allah, kenapa aku masuk dalam neraka? Wahai Allah, kenapa dia berada dalam syurga? Tidak ada lagi pertikaian kerana semuanya ditimbang dengan adil oleh Allah Ta'ala di atas neraca timbangan namanya mizan. Siapa yang menimbangnya? Allah. Siapa Allah? Hakim yang paling adil. Alaisallahu biahkamil hakimin. Hakim di dunia boleh jadi belum adil sebahagiannya. Boleh jadi sebahagiannya ada kepentingan-kepentingan tertentu manusia. Tetapi Allah Ta'ala, siapa yang boleh mengugut Allah? Siapa yang boleh bagi rasuah pada Allah? Siapa di dunia boleh kabel dengan Allah? Tidak ada. Lalu Allah Ta'ala katakan, alaisallahu biahkamil hakimin. Akulah Allah hakim yang paling adil. Kalau di dunia, kerana dia ni kelompok-kelompok tertentu, digugurkan kes contohnya. Kerana orang-orang tertentu tidak jadi perbicaraan contohnya. Ditangguhkan perbicaraan contohnya. Keadilan itu belum sepenuhnya kita dapat. Tapi jangan sedih. Amal-amal yang kita lakukan akan ditimbang oleh Allah Ta'ala, hakim yang paling adil. Lalu Allah Ta'ala ceritakan, فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ. Adapun orang yang berat amalnya itu, فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. Mereka itu akan berada dalam kehidupan yang senang lenang. Tuan-tuan, para jamaah sekalian, ana yakin pada saat ini, lebih-lebih lagi musim pandemik COVID-19, masing-masing dalam kalangan kita diuji dengan ujian yang pelbagai. Ujian kesusahannya, ujian ekonominya, ujian emosinya, ujian mentalnya, ujian rumah tangga dan sebagainya. Tapi ketahuilah, orang Islam kita yakin kehidupan di dunia ini pasti akan berakhir. Lalu di hadapan kita adanya kehidupan yang kekal abadi. Mana-mana orang yang mana amal timbangannya fa'amman thaqulat mawazinuh, amal timbangannya berat, fahuwa fi 'ishatir radiyah, dia akan berada dalam kehidupan yang senang lenang. Sampai bila? Khalidina fiha abada. Sampai bila? Sampai bila-bila. Itu golongan yang pertama, tuan-tuan. Golongan yang kedua, Allah Ta'ala ceritakan makhluk ataupun kelompok yang kedua di padang mahsyar. Kelompok ini, wa amma man khaffat mawazinuh. Adapun golongan yang ringan timbangan kebaikannya di padang mahsyar, fa ummuhu hawiyah, maka tempat kembalinya hawiyah. Hawiyah merujuk kepada salah satu daripada nama neraka Allah. Dalam Al-Quran, tuan-tuan, bila kita baca Al-Quranul Karim, kita akan dapati Allah Ta'ala menceritakan nama neraka itu ada 8 nama neraka. Ada 8 nama neraka. Yang pertama nama neraka namanya Hawiyah. Disebut dalam surah yang kita kaji pada malam ini, surah Al-Qari'ah ayat yang ke-9. Fa'amma man khaffat mawazinuh, orang yang kurang amal kebaikannya, fa ummuhu hawiyah, dia akan berada dalam neraka hawiyah. Ini neraka yang pertama. Ini baik, tuan-tuan. Kalau boleh kita catat di ruangan komen, nama-nama neraka Allah yang disebut dalam Al-Quran ada 8 nama. Yang pertama namanya Hawiyah. Yang kedua nama neraka Allah namanya Jahim.
jahim. Yang ketiga, neraka saqar. Ma salakakum fi saqar? Apakah yang menyebabkan kamu masuk dalam neraka saqar? Lalu mereka jawab, qalu lam naku minal musallin. Kami di dunia dahulu tidak salat. Ni neraka yang ketiga. Yang keempat, nama neraka yang disebut dalam Al-Quran, neraka Laza. Neraka Laza. Dalam Al-Quran Allah Ta'ala sebut, kalla innaha laza. Nama yang keempat. Yang kelima, nama neraka Allah Hutamah. Neraka Hutamah. Yang keenam, nama neraka Sa'ir. Yang ketujuh, neraka Wail. Wailul lil mutaffifin. Wailul likulli humazatil lumazah. Fawailul lil mukadzibin. Wailun itu salah satu daripada nama neraka. Dan yang ke-8, nama neraka juga adalah neraka Jahannam. Neraka Jahannam. Itu 8 nama neraka. Salah satunya nama Hawiyah. Kalau boleh tuan-tuan, kita komen di ruangan online kita ini 8 nama neraka Allah untuk manfaat yang lihat video kita akan datang. Yang pertama neraka Hawiyah, yang kedua neraka Jahim, yang ketiga neraka Saqar, yang keempat Laza, yang kelima Hutamah, yang keenam Sa'ir, yang ketujuh Wail, yang ke-8 neraka Jahannam. Na'udzubillah min zalik wal iyaz billah min zalik. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Ya Allah, jauhkanlah kami daripada neraka tadi. Itu 8 jenis neraka. Seterusnya, ayat yang ke-10. Wa ma adraka ma hiya. Kemudian tahukah kamu apakah neraka Hawiyah itu, kata Allah. Allah Ta'ala bertanya, wahai manusia, kamu tahu tak neraka Hawiyah tu macam mana? Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala tutup dengan ancaman narun hamiyah. Neraka Hawiyah itu sifatnya, kata Allah, apinya sangat panas. Na'udzubillah min zalik wal iyazbillah min zalik. Panas ke api neraka ini, Ustaz? Para jamaah sekalian, dalam satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ceritakan tentang kepanasan api neraka yang minimum. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis riwayat Imam Ahmad yang diceritakan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, inna ahwana ahlun nar azaban. Sesungguhnya ahli neraka yang menerima azab yang paling ringan, yang paling minimum, yang paling rendah, yang paling sikit. Macam mana? Man lahu na'lani. Dia dipakaikan 2 selipar daripada neraka. Yaghli minha dimaghuhu. Tetapi otaknya menggelegak, otaknya mendidih bergetar. Dia hanya diazabkan pada bahagian kaki saja. Dikenakan selipar yang dibuat daripada api neraka saja. Kaki je yang kena. Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ceritakan, inna au ahwana ahlun nar azaban. Itulah azab yang dirasai oleh ahli neraka yang paling minimum, dipakaikan selipar daripada neraka. Yaghli dimaghuhu, otaknya menjadi mendidih. Na'udzubillah min zalik. Para alim ulama sentiasa bila menyebut tentang neraka, bila menyebut tentang azab-azab, lalu mulut mereka lekang, tidak pernah lekang daripada mengatakan auzubillah min zalik wal iyazbillah min zalik, Allahumma ajirna minan nar. Itulah 8 nama ahli neraka yang kita bahaskan daripada surah Al-Qari'ah. Salah satunya disebut dengan Hawiyah. Itulah tuan-tuan yang boleh anda kongsikan dalam masa lebih kurang 45 minit tazkirah maghrib kita ini, yang dianjurkan oleh pihak Surau Insaniyah Hilpat 2 Kajang 2, yang mana kita bahaskan daripada kitab Tafsil Al-Munir. Kita kaji pada malam ini, kita merundungi sebahagian
isi-isi kandungan daripada surah Al-Qari'ah. Tetapi ini sebahagian saja. Kalau tuan-tuan dapatkan lebih maklumat yang mendalam lagi berkenaan dengan surah Al-Qari'ah, maka bolehlah kita rujuk kitab-kitab tafsir yang lain, insya-Allah. Moga-moga kita bukan setakat tadabbur, tetapi kita sebarkan ilmu yang kita dapat pada malam ini, insya-Allah. Terima kasih di atas perhatian tuan-tuan. Ampun maaf di atas kesilapan. Moga-moga bermanfaat kepada diri anda dan kepada kita semua apa yang kita kaji, yang kita luangkan masa dalam masa lebih kurang 45 minit ini, insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.